You're coming with me tomorrow to get rid of this baby. No, sir. So you want to try to blackmail me and my family with this baby? Suami gua tak akan buat benda macam ni. You're not getting away with this. Dia toxic kidnapper. Dia boleh mengawal toksin sekeliling dia. Dia akan bahayakan ramai orang di luar sana dan termasuk diri dia sendiri. Otak dia pelan-pelan dah tak boleh terima reality simulations. So kalau kita tak buat apa-apa pasal ni sekarang, dia akan masuk void dan tak akan bangun selamanya.